itu meresai jiwa, mengundang murka yang maha esa. Musnah semua yang diusah, sesat di dunia sementara. Oh, sangat gelisah di hati ini jika tanpa redamu ilahi, jiwa sunyi dan sepi kerana dia pemilik hati. Tu benar ya Allah, wa nadimna ya Rahman, wa rajana ya Rahim, irhamna ya Rabbana. Tu benar ya Allah, wa nadimna ya Rahman, wa rajana ya Rahim, irhamna ya Rabbana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua sahabat-sahabat yang dimuliakan? Saya Ustazah Isfadiah. Kita sama-sama dalam Tazkirah Pagi dan untuk hari ini tajuk kita adalah sebab bantuan Allah tersekat. Alhamdulillahillazi an'amana binikmatil imani wal Islam wa nusalli wa nusallim ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi, pagi-pagi yang indah, pagi-pagi yang barakah, jangan lupa kita teruskan doa dan selawat kita dan niat kita kena betulkan. Hari ini nak pergi kerja ke ataupun sebahagian daripada kita cuti ya sebab dia hari wilayah. Kan, dan sebahagian kata saya cuti ke saya tak cuti ke sama je Ustazah. Jadi Masya Allah, dan saya bersiaran bersama-sama dengan Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara. Jadi kita mohon kepada sahabat semua supaya share rancangan ini bersama dengan kawan-kawan supaya dapat manfaatnya, dan ini juga dikira sebagai sedekah pagi kita, sedekah selepas subuh. Okey, dan kita juga boleh like page Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara, begitu juga di YouTube kita pun ada siaran bersama. Dan jangan lupa di bahagian bawah tu insya-Allah kita akan keluarkan account number untuk sesiapa yang nak memudahkanlah urusan infak subuh kita. Okey. Baik tuan-tuan dan puan-puan, kita terus kepada tajuk kita sebab kita ada sampai pukul 8 dalam lebih kurang 25 minit sahaja. Jadi kita nak menyambung topik sebab bantuan Allah tersekat. Kita tahu Allah Jalla wa'ala ni dia maha pemurah, maha pemberi, ya, maha agung, maha kaya, segala-galanya tuan-tuan dan puan-puan kan. Tapi Allah juga bagi tahu pada kita benda mana yang boleh menyekat bantuan Allah. Allah nak bantu tapi dia boleh jadi tersekat. Dia boleh jadi terhalang. Dan terhalangnya sudah tentulah daripada kita. Ya, bukan daripada Allah. Allah memang nak bagi, tapi kita yang menghalang. Jadi untuk itu alhamdulillah yang lepas kita dah bincang intan surullaha yang surkum. Kita kena bantu Allah dulu, barulah Allah bantu kita. Sebab apa? Sebab kita berada di atas muka bumi ini, kita kan ada assignment. Jadi bukan untuk bersenang lenang, kita goyang-goyang kaki kan. Bukan itu tujuan dia kan. Tapi kalau goyang kaki pun macam kan terasa salah lah pula, goyang kaki tak boleh ke Ustazah kan? Goyang kaki boleh, tapi kena niatkan goyang kaki tu untuk kerana Allah, ibadah kerana Allah juga. Hatta setiap goyang kaki kita itu akan dikira sebagai amal yang baik. Ya. Jadi kalau kita goyangkan kaki untuk apa?
untuk jadi buayan pada anak-anak kita. Goyangkan kaki sambil nak exercise kan, sambil nak celikkan mata kita yang asyik nak mengantuk je lepas subuh ni kan. Jadi dia kena ada sebab lah, jangan buat sesuatu yang sia-sia ya. Jadi untuk itu kita tahu kita dekat atas muka bumi ni memang kita sangat mengharapkan Allah Jalla wa'ala. Dan sebab itulah bila kita buat assignment kita, intan surullah yang surkum, Allah akan bantu kita. Baik, yang kedua, yang lepas kita baru bincang satu saja kan. Okey, yang kedua, kenapa agaknya bantuan Allah tersekat? Bantuan Allah, tuan-puan, boleh tersekat, boleh terhalang apabila kita semua ini minta dan mengharap kepada selain Allah. Sepatutnya kita minta pada Allah Jalla wa'ala kan. Tapi kita minta pada siapa? Kita minta pada manusia. Kita minta pada, kita percayalah ataupun kita bersandarkan kepada usaha kita semata-mata. Bersandarkan kepada teknologi semata-mata kan. Tanpa kita rasa bahawa ada kuasa yang besar yang mengawal segala rujukan kita tu tadi. Buku yang mengawal adalah Allah juga kan. Kemudian teknologi hari ini yang mengawal adalah Allah. Manusia yang kawal manusia juga adalah Allah Jalla wa'ala. Pihak berkuasa, berautoriti, beruniform, semua ini dalam kawalan Allah, dalam tangan Allah. Dan mereka semua dimiliki oleh Allah. Jadi apa kata kita hari ini nak dapat bantuan Allah, nak apa kata tu, supaya menghilangkan sekatan bantuan ataupun sekatan halangan bantuan daripada Allah, maka kita kena minta kepada Allah Jalla wa'ala. Jadi minta pada Allah itu yang pertama, jangan yang akhir. Sebab sebahagian orang dia usaha dulu, last baru minta pada Allah kan. Dia lupa yang dia kena minta dulu pada Allah. Saya teringat ada satu masa dulu saya tak sihat, tuan-puan. Ya. Jadi tak sihat ni, suara saya selalu tersekat-sekat, selalu batuk. Dulu kan mengajar. Jadi bila mengajar tu dalam kelas, setiap bulan mesti sakit. Sama ada sakit tekak, sama ada sakit tubuh. Jadi bila jumpa doktor pun sampai dah cam muka saya ni. Awak ni Safadiah setiap bulan sakit tekak. Setiap bulan bengkak tekak. Setiap bulan hilang suara. Ya. Dia memang macam tu. Dan kemudiannya, Masya Allah, kita pun berjumpa dengan doktor. Dan saya suka dengan doktor ni. Doktor ni kata apa? Pertama sekali, awak kena solat hajat dulu. Minta dulu daripada Allah. Jangan sandar pada saya. Jangan letakkan pengharapan itu pada saya. Saya kata marvelousnya doktor ni. Ya. Sebab apa? Sebab bila kita sakit, waktu itulah terserlah sikap kita yang sebenar kan. Jadi sama ada kita mengeluh, sama ada kita akan komplain menyalahkan orang lain. Dan kemudian kita mengharapkan pula pada manusia. Atau kita mengharap pada Allah Jalla wa'ala. Sakit, siapa yang bagi kita sakit? Allah. Siapa yang menjadi penyembuhnya? Allah. Tapi betul, kena ada usaha. Jadi sebelum kita mulakan usaha tu, kita minta dulu daripada Allah Jalla wa'ala. Jadi doa dulu. Doalah yang boleh membuka benteng tersekatnya halangan ataupun bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita jugalah kalau kita nak periksa, kalau kita nak pergi kerja, duduk dengan ibu ayah ni kan. Jadi biasanya anak-anak akan jumpa ayah dulu sebelum pergi kerja. Jumpa ibu dulu sebelum pergi kerja. Kata selepas kerja, baru jumpa ayah, mak berkatilah usaha saya hari ini. Kan? Jadi kita biasanya kalau selepas itu kita akan jumpa. Jadi memanglah bolehlah kita sebut berkatilah usaha saya sebelum-sebelum ni. Tapi yang biasanya sebelum kita pergi ke sekolah, kita akan jumpa mak dengan ayah. Sebelum kita pergi exam, nak masuk exam ni, anak-anak nak masuk exam, akan jumpa mak ayah dulu. Minta pertama maaf, kedua minta tolong doakan. Doakan supaya kejayaan kita itu ada, dimudahkan segala urusan. Betul ke tak? Kan, jadi betul. Jadi biasanya kita pergi kerja, jumpa, bukan balik kerja baru minta dimudahkan urusan. Ya? Okey. Jadi begitu juga dengan kehidupan kita, hubungan kita dengan Allah. Jadi bila kita nak teruskan kehidupan kita, kita nak
berusaha, kita nak bersungguh-sungguh, maka perkara pertama sekali yang perlu kita lakukan adalah jangan minta daripada manusia, jangan minta daripada orang dulu. Yang itu nanti, ya. Kita minta dulu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, apa dia kelebihan dan kepentingan minta daripada Allah? Nombor satu, niat dan matlamat kita jelas. Okay, kita minta pada Allah, kita nak selesaikan urusan kita ni. Baru kita tengok, urusan aku ni selari tak dengan apa yang Allah nak, ya? Kan? Jadi kita tak secara langsung dilindungi oleh Allah daripada perkara dan amalan kerja yang sia-sia. Ya? Okey, jadi kita tak adalah bertungkus lumus pada satu perkara yang Allah pandang sia-sia. Sebab kita dah kaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nombor satu. Kemudian nombor dua, kita akan rasa bebas daripada pengharapan hamba ataupun makhluk Allah. Kita hanya mengharap kepada Al-Khaliq. Dan kita punya motivasi pula yang ketiga akan terserlah. Kita akan rasa seronok sangat sebab bila kita buat sesuatu kerana Allah. Itu yang saya teringat. Malam tadi duk cerita-cerita dengan anak kan. Suami isteri. Suami ni dia dikurniakan, apa orang kata tu, satu benda sakit lah. Sakit yang macam sakit otak, ya. Nak kata gila pun boleh kata macam tu, ya, dengan was-wasnya, ya, dengan dia punya obsessive compulsive disorder. Kalau nak bersih tu bersih sampai berkilat, ya. Jadi si isteri ni sabar sangat, dia dah kahwin dah puluh tahun dan suami ni dah lama pelik tengok kenapalah isteri dia ini boleh bertahan dengan dia, kan, perangai dia. Yalah, sesekali orang-orang OCD sini dia akan OCD, ya, dia akan rasa macam aku ni terlalu membebankan orang. Dia akan sedar begitu sekali, kan. Dia akan rasa aku ni susah ni, payah aku ni. Jadi dia respect tengok isteri dia. Dan kemudian dia tanya dengan isteri dia, macam mana isteri dia ini boleh bertahan, ya? So jawapannya Masya Allah, ini jawapan yang kita nak dengar. Jawapan dia apa? Dia kata, abang, saya selama ni duduk dengan abang, berada di sisi abang, saya layan abang, saya bimbing abang, saya ingatkan abang. Saya bertahan bukan kerana abang. Bukan kerana abang. Jadi dah tahu dah tu jawapan dia, kan. Jadi dia boleh bertahan kerana siapa? Kerana Allah Jalla wa'ala. Jadi kerana Allah, saya buat ni kerana Allah, bukan kerana abang. Hui, ini sesuatu yang sangat luar biasa. Ya, Masya Allah. Jadi inilah indahnya. Mari kita ambillah contoh teladan yang sangat baik ini pada diri kita. So kita buat sesuatu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, okey. Jadi sebab itulah indah minta dulu daripada Allah. Jadi kita punya hubungan dengan Allah pun akan kuat. Kita akan sentiasa bermotivasi, sentiasa akan bersemangat. Baik. Bila kita cerita pasal doa, ya, kekuatan doa, sebab tu kena minta dulu daripada Allah ni, kan. Jadi bila kita minta bantuan daripada Allah sendiri, maka ini yang Allah sebutkan, ya, yang kita kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya, kan. Jadi kita pertama kita settlekan dulu urusan kita dengan Allah. Okey, wa iyyaka nasta'in, dan barulah kita minta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan minta bantuan daripada Allah sudah tentulah dengan cara jalan doa. Jadi kita berdialog dengan Allah dengan talian doa kita. Baik, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa syai'un akrama 'ala Allah Ta'ala minad du'a. Laisa syai'un akrama 'ala Allah Ta'ala minad du'a." Mafhumnya, tidak ada sesuatu yang lebih besar pengaruhnya di sisi Allah kecuali doa. Jadi pengaruh yang sangat besar di sisi Allah adalah apa tadi? Doa. Okey. Jadi doalah. Jadi kalau kita doa, mudah-mudahan Allah akan bantu kita. Jadi hilanglah sekatan tersebut. Kita duk sibuk ni minta bantuan orang lain, lupa nak minta bantuan daripada Allah. Sedangkan bantuan yang kita minta daripada Allah berupa doa itu, dia pengaruh yang sangat besar di sisi Allah Jalla wa'ala. Ya, okey. Baik, dan kemudian Allah sebut, ya, cara kita nak berdoa macam mana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar cara macam mana kita nak berdoa. Ya, dalam sebuah hadis yang lain diriwayatkan oleh Abu Hurairah juga,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Tirmizi, ud'ullaha wa antum muqinun bil ijabati wa'lamu annallaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lah. Ya, okay, maksud dia apa? Berdoalah kepada Allah dalam keadaan yakin akan dikabulkan. Ya, berdoalah kepada Allah dalam keadaan yakin akan dikabulkan, dan ketahuilah bahawa Allah tidak mengkabulkan doa dari hati yang lalai. Okay. Berdoalah kepada Allah, pertama kena yakin, dan yang kedua hati kasih fokus, kasih khusyuk. Jangan lalai. Jadi kalau lalai ni, antara lalai sebab apa? Sebab kita tak faham maksud doa tu. Ya, itu hati yang lalai. Jadi kita main baca je dan kita terus nak kepada apa yang kita mahu, apa yang kita target, apa matlamat kita, tanpa kita menghayati bait-bait doa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kan? Wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami di dunia ini kebaikan. Kebaikan-kebaikan yang ada di dunia. Sebab kita tak faham, kita baca je. Kan kita hafal Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. So kita tidak ada merasai. Jadi bila tidak ada rasa, maka hati kita ini mudah lalai. Jadi bila dia lalai, maka macam mana kita nak cakap minta bantuan daripada Allah ni dengan hati yang lalai kan? Jadi kita kalau anak-anak kita bercakap dengan kita pun tak jelas kan, dia cakap pun macam separuh hati, tak pandang kita kan? Jadi kita pun macam sama juga, tak rasa dilayan ataupun kita akan ignore benda tu. Kita akan dengar dengan telinga sebelah. Jadi sini nak tunjukkan bahawa perlu ada kesungguhan dalam diri kita, dalam jiwa kita untuk meminta bantuan daripada Allah Jalla wa'ala. Pastikan kita yakin, yakin dengan Allah lah. Oh, nak yakin ini dia sesuatu yang tak nampak lagi. Belum tentu bantuan Allah datang, tapi kita kena yakin sudah. Allah punya bantuan akan sampai. Percayalah, Allah akan bantu kita, Allah tak akan zalimi kita. Sentiasa kena ada banyak self-talk kat situ. Berdialog dengan hati kita. Kemudian yang kedua adalah apa dia? Dengan cara kita fokus, khusyuk, tidak lalai. Tuan-tuan dan puan-puan, siapa yang pernah pergi umrah? Kan? Kalau yang lepas pun kita ada cerita pasal haji kan? Siapa yang pernah pergi umrah atau pernah pergi ke Tanah Suci? Okay, malah 2 tahun ni kita tak boleh nak kata lah. Tak adalah, tak dapat lah kan nak pergi ke Tanah Suci ni. Tapi bila kita cerita pergi ke Tanah Suci, semasa di depan Kaabah, semasa dekat dengan pintu Kaabah kan, bila kita berdoa, doa kita mustajab. Antara clue ataupun perkara yang menjadikan doa kita mustajab sangat, perasan tak? Sebab kita doa bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh ni kita doa. Ada sahabat kita yang dia terpisah dengan suami dia. Kemudian dia berdiri depan Kaabah. Lepas tu dia minta pada Allah, ya Allah, ni tempat yang suci ya Allah. Tempat yang engkau telah abadikan untuk beribadah kepadamu ya Allah. Ini rumahmu ya Allah. Ini tanah sucimu ya Allah. Aku mohon supaya ditemukan dengan suamiku ya Allah. Berdoa tu sampai tak perasan dia mengalir air mata. Sekejap je suami dia dah dekat sebelah dia. Masya Allah kan, dia biasa pengalaman-pengalaman seperti itu. Jadi Allah nak ajar kita, kalau nak betul-betul kena minta dengan hati yang hidup. Bukan hati yang lalai, dengan hati yang sedar, dengan hati yang waras. Okey, jadi Masya Allah, itu dia dua perkara yang dua hadis yang saya kongsikan. Dan selain daripada itu juga boleh penghalang kepada terkabulnya doa kita juga, ataupun kita minta bantuan daripada Allah. Kita dah doa ni, ada kan situasi tu kita doa tapi tak dapat juga. Kan apa pula yang menghalang doa kita ni? Allah dah suruh kita doa, tapi kita doa tak dapat pula. Jadi bila doa tak dapat, cek 3 perkara. Nombor 1, apa yang kita makan. Pertama, apa yang kita makan. Kenapa Allah tak nak kabulkan? Kenapa tidak ada bantuan daripada Allah ni? Makanan kita mungkin terdiri daripada sumber yang haram, ataupun dia punya makanan itu sendiri adalah makanan yang haram. Jadi sumbernya, maksudnya mungkin duit itu datang daripada duit yang haram. Kita salah guna duit,
kita menggunakan duit hak orang lain, ya. Itu sumber-sumber. Cara pekerjaan kita itu pun sumber juga. Jadi cek dulu yang tu. Kemudian makanan kita, apa yang kita makan, adakah terkandung perkara yang haram, jadi benda yang haram lah. Ni kita tak cerita yang syubhah, ini yang haram. Jadi yang haram, okay, tinggalkan. Okay, kalau yang syubhah, dia kan ada line, elok ditinggalkan. Tapi kalau yang haram, memang tak boleh. So check. Biasanya kalau makanan tu setakat nasi ke apa ke tak haram lah kan. Yang tu kena check lah pula dia punya datang daripada mana ni. Unsur ni, unsur sumbernya daripada mana. Ya, okay. So jadi di situlah mungkin usaha kita yang Allah tak suka. Usaha kita datang daripada usaha yang haram. Okay. Tu yang pertama. Yang kedua tadi adalah apa? Dosa-dosa kita, dosa dalam hati kita. Jadi sebab itulah perlu beristighfar, ya. Kita mohon ampun pada Allah banyak, dan bila kita dengar pengampunan daripada Allah ini, dia memudahkan urusan bantuan daripada Allah, ya. Okey, kemudian yang ketiga adalah hati yang sia-sia. Jadi hati yang sia-sia tu tadi samalah dengan hati yang lalai, ya. Okey, jadi 3 benda ni kena check balik kalau doa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bila kita check lagi kan, kenapa? Semua dah settle lah tu. Makanan okey, sumber dia pun okey, kemudian kita selalu dah minta ampun pada Allah lebih dari 100 kali ni kan. Kemudian kita check lagi hati kita waktu kita doa tu tidaklah lalai kan. Tapi kita berusaha lah juga kan, tapi masih lagi tidak dikabulkan. Okey, check lah pula apa dia hubungan kita dengan orang lain. Ada tak kita memutuskan silaturahim? So putus silaturahim dengan kerabat, dengan adik-beradik, ya, dengan saudara mara kita, dengan jiran tetangga kita, dengan kawan-kawan dan sebagainya kan. Putus silaturahim, maka Allah tidak akan bantu kita. Tuan-puan, kalau bantu pun kita takutlah satu benda yang membuatkan kita lebih lalai, kita lebih sombong, wal-iyazubillah, ya. Jadi Allah tidak akan membantu kita kalau kita sengaja memutuskan silaturahim, ya. Okey, tapi kalau memang kita tak tahanlah dengan orang tu, nak buat macam mana Sasa? Tak apa, kita jarakkanlah. Ni penjarakan fizikal, kita buat penjarakan sosial. Maksudnya kita tidak selalu sangat bergaul dengan orang-orang seperti ini sebab kita tahu kita punya daya tahan tak kuat kan. Okey, jadi cuba minimalkan pergaulan kita dengan dia. Walau bagaimanapun mestilah kena sentiasa berbaik dengan dia. Okey. Okey, seterusnya adalah apa? Doa kita itu tidak mengandungi dosa. Dosa contohnya lah kita nak memutuskan hubungan dengan keluarga. Ya Allah, ya Tuhanku, aku pohon supaya aku tidak berjumpa lagi dengan kerabatku ini. Jadi kan benda tu macam dosa. Kemudian kita juga mungkin doa benda yang tak baik untuk orang lain. Ya Allah, ya Tuhanku, bagilah dia tak naik pangkat. Jadi ini pun dosa. Jadi kandungan doa kita itu yang ada unsur memburukkan orang lain atau memberi keburukan kepada orang lain, maka itu juga tidak akan dinilai, dilihat, dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, so jadi semua tu lah. Nampak ada 3, 4, 5. Jadi 5 perkara. So nombor 1 tadi, kalau yang pertama kita tak yakin kepada Allah, itu boleh penghalang doa kita itu tidak makbul kan. Okey, yang kedua, hatinya lalai. Yang ketiga, makan makanan yang haram. Yang keempat, banyak melakukan dosa. Yang kelima, kandungan doa dia tu sendiri ada benda tak baik. Yang ni dah masuk 6. Yang keenam adalah memutuskan silaturahim. Okey. Baik tuan-tuan dan puan-puan. Dalam sebuah hadis yang lain, kalau kita lihat kenapa ya doa kita itu, permohonan bantuan kita ini Allah tidak makbulkan. Jadi selain 6 perkara yang kita dah cuba usaha supaya bantuan daripada Allah tidak tersekat, okey, ini yang Allah lakukan ya kepada permohonan kita. Sebab kita nak Allah bantu kita tu, tapi permohonan kita tu Allah proses pada 3 perkara. Ini kena tahu.
Dan ini disebut oleh Nabi Muhammad SAW dalam sebuah hadis riwayat Imam Ahmad. Ya. Okay, mafhumnya, tidaklah seorang Muslim memanjatkan doa kepada Allah selama mana doa itu tidak mengandungi dosa dan tidak memutuskan silaturrahim, maka Allah akan berikan, Allah akan kabulkan dengan 3 perkara. Jadi Allah akan kabulkan tapi dengan 3 perkara, 3 cara. Okey, nombor 1, Allah akan segera kabulkan doanya. Jadi bila kita doa terus dapat. Itu satu. Okey, yang kedua, Allah akan simpankan di akhirat kelak. Jadi maksudnya bantuan yang kita sangka tersekat itu tidak tersekat, tapi Allah simpan untuk akhirat kita, di mana mungkin di akhirat kita lebih memerlukannya berbanding di dunia. Sebab nak doa pada Allah ini, dia punya terkabul doanya itu sudah tentulah lebih di dunia. Kalau di akhirat itu dah banyak terlambat dah. Jadi kita berusaha untuk banyak berdoa di dunia ini. Okey, banyakkan doa di dunia. Jadi segera kabulkan itu satu. Yang kedua, Allah akan simpankan baginya di akhirat. Dan urusan yang ketiga, urusan dengan permintaan kita tadi pada Allah adalah Allah akan hindarkan, Allah akan lindungi dia daripada malapetaka. Jadi doa itu dia tukar, Masya Allah. Ini dah macam mata-mata reward kan, macam reward sagu hati ke apa ke yang kita dapat, bonus dan sebagainya. Jadi Allah boleh tukar, exchange kepada perlindungan. Jadi Allah lindungi kita daripada perkara-perkara yang tak baik yang semisal dengan doa kita itu. Masya Allah. Jadi tuan-tuan perempuan, dalam hadis ini sahabat mendengar apa yang Rasulullah sebut, bantuan Allah dalam 3 hal. Maka mereka mengatakan, kalau begitu ya Rasulullah, kami akan banyakkan doa. Dia kata, jadi kami nak banyakkan doa lah, sebab doa kita rupanya tak sia-sia. Walaupun kita sangka bantuan Allah tersekat, tapi tidak. Jadi mereka pun nak berdoa. Maka kita dengar apa yang Nabi Muhammad SAW jawab. Dia kata, nanti Allah akan banyak mengkabulkan doa-doa kalian. Ya. Jadi maksudnya di sini Nabi Muhammad SAW menggalakkan, meraihkan para sahabat untuk doa. Doalah, doa. Doalah banyak-banyak. Ya. Tapi pastikan kita tak ada 6 perkara tadi. Sebab 6 perkara tadi dia boleh menyekat pula termakbulnya doa kita. Okey, ingat lagi tak 6 perkara tu? Okey, kita ulang balik. Yang pertama, kena yakin Allah akan berikan apa yang kita mahu. Yang kedua, hati kita jangan lalai, maka penuh khusyuk, doa dengan khusyuk. Yang ketiga, pastikan makanan dan sumber makanan kita tidak daripada perkara yang haram. Jadi mungkin pakaian yang kita pakai pun daripada sumber yang haram. No. Semua rezeki yang Allah berikan itu pastikan dia tidak daripada yang haram. Jadi contoh nak bersih daripada yang haram, tu bayar zakat. Kalau ada lagi kandungan zakat yang kita tak bayar itu, maka bercampurlah dengan benda yang wajib yang kita tak tunaikan itu kan. Alright. Okay, kemudian yang keempat adalah jangan kita memutuskan silaturahim. Kemudian yang kelima, kita tidak berdoa, kontennya itu tidak ada unsur-unsur maksiat. Ya. Kemudian seterusnya yang keenam adalah nafsu syahwat kita. Ya. Jadi kita tidak memenuhi kehendak nafsu syahwat kita. So 6 itu yang boleh tutup ya kita punya doa. Jadi akhirnya kita terus banyakkan berdoa kerana kita percaya bahawa bantuan Allah itu akan datang dengan doa daripada kita semua. Jadi tuan-tuan puan-puan, sekian itu saja untuk sesi kali ini. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada masa akan datang, dan jangan lupa infak subuh kita ya, okey, dan like serta share live kita pada hari ini. Sekian dulu daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.